Berapa bulu-bulu awak ada? Berapa ringgit? Dia tak nak bagi tahu harga. Dia tak nak bagi tahu harga, bang. Kat poket ni ada RM20. Kan kalau dia tekan RM50 nak cakap apa? Kan kita nak tolong, dia buat begitu. Lepas tu, awak tahu dia cakap apa kat saya. Dua orang lelaki berkongsi pengalaman mereka selepas berhadapan dengan kanak-kanak yang beraksi sebagai skamer. Kedua-dua kejadian dikatakan berlaku di Johor Bahru dan sindiket menyasarkan pelanggan yang berada di dalam restoran. Kegiatan kanak-kanak ini dipercayai didalangi oleh individu tertentu demi mencari wang dengan mudah. Pendedahan dibuat supaya tiada lagi mangsa yang terpedaya dengan sindiket ini. Siapa yang duduk Johor Bahru tahu tak kedai makan yang nama dia Banafe? Banafe ke Benafe ke saya tak tahulah nama dia. Ejaannya B-E-N-A-F-E-E, Banafe kot. Dan saya hampir menjadi mangsa scam dekat kedai tu. Tapi jangan silap, bukan kedai tu yang scam saya, bukan, bukan. Cerita dia macam ni, semalam saya dengan kawan saya pergi makan dekat situ. Dan tiba-tiba, ada seorang budak ni datang dekat saya, dia tepuk bahu saya, dia cakap, "Abang, nanti saya ada bawa gula-gula ni, ada gula-gula asam, macam-macam gula dia, ada marshmallow. Nanti saya bagi dekat budak-budak tu yang duduk dekat sini ramai-ramai tu, saya sedekah dekat diorang, nanti abang bayarlah. Boleh tak?" Saya pun dengar macam tu, saya fikir dalam hati, okey kot. Dalam hati saya niat nak bagi dalam macam RM10 macam tu je lah, kan? So, beli gula dalam nilai RM10 rasanya dah banyak lah tu. Untuk bagi dekat budak-budak yang ada dekat situ. Tiba-tiba, saya nak keluarkan duit daripada saya punya beg. Budak tu terus cakap dengan saya, "Abang-abang kejap, nanti saya bagi dulu." Dia ambil dia punya gula yang dalam balang tu. Dia terus pergi, bagi dekat budak-budak yang ada dekat kedai tu. Bila dia datang balik dekat saya, dia cakap, "Abang, tadi saya dah bagi-bagi, saya kira-kira tadi ada dalam 10 batang kot. Lepas tu harganya dalam RM3 satu." Saya pun pelik, RM3 satu? Lepas tu dia cakap, "Okey, semua sekali saya kira dekat abang ada RM30. So dia nak minta saya RM30 bayar dekat dia sebab dia dah bagi gula tadi dekat budak-budak tadi tu. Saya perhatikan dia bagi sampailah habis satu balang tu. Dia pun datang balik dekat saya. Ya, asal saya memang nak bagi sedekah dekat budak-budak tu kan, nak bagi duit. Tapi belum sempat saya bagi duit, dia dah tetapkan amount yang saya kena bayar. Saya pun fikir dalam nanti tak boleh jadi ni, aku kena scam ke apa ni. Saya pun cakap dengan dia elok-elok, "Awak tak boleh buat macam ni. Sepatutnya tadi saya panggil awak, saya nak bagi awak duit ni. Awak kena ambil dulu duit ni, baru awak kira berapa gula-gula yang awak kena bagi dekat diorang. Bukan awak terus bagi berapa gula yang awak ada dan kemudian awak datang dekat saya, awak minta duit dekat saya. Awak cakap dengan saya kena bayar sejumlah amount-amount macam ni. Awak cakap dengan saya kena bayar RM30 ni." Saya cakap dengan dia baik-baik macam tu lah. Dan akhirnya saya bagilah juga. Tapi tak sampailah amount RM30 tu. Saya bagi dengan nilai berapa yang saya rasa setimpal dengan harga gula-gula tu. Dengan dapatlah diuntung sikit kot. So bagi saya benda ni macam scam lah. Saya rasa diorang ni ada yang jaga. So kepada korang semua hati-hatilah. Okay? Tak salah nak sedekah. Tapi biar kena pada caranya. Dan orang yang nak minta sedekah tu pun janganlah scam orang. Assalamualaikum. Betul lah tu. Betul apa yang tuan cakap tu. Saya baru kena 2 hari lepas dekat Lepak Corner. Lepak Corner restoran baru dekat Pesada tu. Kena tengah malam, pukul 12 pagi. Dia datang, budak tu budak kecil. Rasa dalam umur 9-10 tahun gitulah. Dia bawa balang gula-gula. Gula-gula yang dia jual tu gula-gula lollipop. Lollipop yang kala-kala besar, duit 50 sen gitu. Lepas tu kita tak nak beli. Dia datanglah 2-3 kali. Okey lah, kita ada nak kecil dua kat rumah kan. Kita minta lah dia, okey lah, kita nak beli dua lah. Tanya berapa ringgit. Dia tak nak beritahu harga. Lepas tu dia bisik kat kita. Dia kata, "Abang belilah banyak-banyak, abang belilah semua. Saya bagi-bagi kat orang kat sini nak sedekah. Nanti abang bayarlah kat kita. Saya bagi-bagi kat semua orang ni, abang sedekah kat kita." Lepas tu saya kata, "Tak nak, saya nak beli dua je. Berapa nak beli banyak?" Dia kata, "Tak apalah bang, abang dapat pahala, abang sedekah kat orang." Kisahnya, "Tak apalah, berapa ringgit?" Kita tanya, "Nak buat macam tu berapa ringgit? Berapa bulu-bulu awak ada, berapa ringgit?" Dia tak nak beritahu harga. Dia tak nak beritahu harga bang. Lepas tu dia bisik-bisik lagi. Cakap, "Bang, bagi je lah bang sedekah apa semua ni." Saya cakap, "Tak apa, saya ambil dua je. Saya ambil dua je. Beritahu berapa harga." Dia tak nak beritahu harga juga. Dia diam je. Lepas tu dia buat keras dia macam tu. Kita pun dah macam nak angin dah. Nak tanya harga, tak nak beritahu. Lepas tu nak suruh kita sedekahkan lagi dekat orang ramai tu. Kan kat poket ni ada RM20. Kan kalau dia tekan RM50 nak cakap apa? Lepas tu dia cakap, "Tak payahlah, dua-dua pun tak payah. Dua tu pun tak payah awak balik lah." Lepas tu dia kata, "Nak balik ni tak ada duit bang." Cakap, "Habis tu saya nak beli dua tak bagi, awak nak suruh beli banyak." Lepas tu dia diam je. Lepas tu saya cakap dia, "Tak payah awak balik lah." Habis tu tanya macam mana nak balik. Saya cakap, "Suka tengok lah nak balik macam mana. Takkan nak saya hantar pula.
Kita nak tolong, dia buat begitu. Lepas tu, awak tahu dia cakap apa kat saya? Saya dah pegang gula-gula tu. Lepas tu dia kata, susunlah balik gula-gula tu. Saya cakap, dah susunlah. Nak letak macam mana lagi? Gula tu memang kat situ. Lepas tu, yang tak boleh belah tu, yang ayat last yang dia sama dengan saya tu. Slow je cakap. Kan? Awak tu dia cakap apa? Dia kata apa tau? Pala bapak kau. Sumpah, itu dia cakap. Pala bapak kau. Lepas tu dia belah. Aku rasa nak, tapi tak apalah, kita layankan, senyum je tengok dia. Mana-mana yang ada nampak budak-budak jual gula-gula, kulu-kile tu, nak beli, belilah sikit-sikit. Kalau nak sedekah tu, standby lah sikit. Brother ni dah kena dah RM30. Yang lain tu kita tak tahu. Tapi mana modus operandi ni memang tak bagus. Tak bagus, tak bagus betul. Ni mesti ada kepala yang dalang kerja-kerja ni. Okay guys, take care, hati-hati.